Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh InsyaAllah hari ini saya akan uh, menubuhkan uh, seorang guru yang cukup berpengalaman uh, untuk kita mendapatkan respon untuk saya mendapatkan orang kata sedikit maklum balas uh, berkenaan dengan bagaimana kita nak meningkatkan uh, profesional kita, profession kita sebagai seorang guru insyaAllah jadi sebelum saya nak bincang secara mendalam uh, secara lebih orang kata in detail dan sistematik. Uh, saya nak tanya terlebih dahulu uh, mengenai uh, latar belakang abu uh, puan. Uh. Jadi uh, untuk makluman juga uh, nama uh, cikgu yang saya interview ni adalah puan uh, Siti Rosniza. Okay, uh, puan boleh saya nak tanya sedikit apa apa latar belakang puan dalam kata bidang keguruan. Waalaikumsalam. Terima kasih kerana uh, memilih cikgu untuk uh, sesi penunggu ini ya. Okey, nama cikgu ialah Siti Rosmila binti Abdullah. Ah, cikgu berasal dari Negeri Selangor. Cikgu sudah berkhidmat selama lebih kurang 30 tahun ya, di bidang uh, pendidikan ini dan kini cikgu bertugas di SK Tambak Jawa Selangor. Di SK Tambak Jawa Malik, sebanyak 30 tahun tu cikgu dah berpindah anak Ha, ada dua kali cikgu pindah. Oh, dua kali berpindah. Ha. Okay. Jadi uh, untuk soalan kedua lah. Uh, nak tanya cikgu Sepanya, cikgu berkhidmat ni dekat uh, dalam tempoh 30 tahun. Cikgu ada tak dapat apa-apa anugerah. -apa ah ha, untuk Sepanya tiga tahun ni alhamdulillah Allah izinkan cikgu dah menerima anugerah perkhidmatan cemerlang tu selama uh, sebanyak dua kali iaitu pada tahun 2004 dan 2016 2004 dan 2016 maknanya sepanjang tempoh 30 tahun tu ada dua kali lah 2004 ni sepaham saya awal-awal lah waktu berkhidmat ni eh. Uh, lebih kurang um, uh, lebih kurang uh, dalam 10 tahun berkhidmat dalam 10 tahun uh, berkhidmat uh, apa cikgu dah dapat uh, apa tu anugerah uh, hmm. berkhidmat dan senang lah Okey, hmm. ok, aku ni dapat semula pada tahun 2016. Okey. Uh, jadi jadi sepanjang cikgu berkhidmat ni, cikgu rasa apa pandangnya cikgu berkenaan dengan maksud seorang guru? Okey, uh, maksud seorang guru ni bukan sekadar penyampaian ilmu yang kita tahu kan. Cikgu ni tugasnya <laughs> adalah penyampaian ilmu. Namun begitu, uh, dia juga guru juga berfungsi, berperanan sebagai pembimbing Ya sebagai motivat motivator ya dan inspirasi kepada murid kepada masyarakat ya guru juga bertanggungjawab bukan sahaja kepada uh, perkembangan akademik jadi juga perkembangan sahsiah dan moral murid lah ya dah, dan dan anak-anak uh, generasi muda lah uh, dan dia juga merangkumi masyarakat lah kan? masyarakat persekitaran uh, kehidupan persekitaran buat sekolah haji. Jadi guru ni ah uh, sefaham orang umum ni hanya sekadar penyampai ilmu tapi sebenarnya hmm. guru ni lebih besar daripada yeah, uh, sebagai orang kata penyampai ilmu tu bukan kan bukan saja besar tapi berat sebenarnya. Okay, but, yeah, okay. Berat Ah peranan guru tu besar, berat dan memang memang kena kena kuatlah. Ah yeah, gitu okay. okay. Jadi menurut uh, Cikgu Apakah perbezaan antara guru yang biasa dengan guru yang uh, sangat profesional? Okey, sini kita cuba tengoklah ya macam mana guru biasa tu dia hanya uh, sekadar mengajar mengikut silibus. Ah okay. ha, biasa kan? Dia mengajar ke silibus dia tak ada roh tu kuranglah. Tak ada roh. Roh tu tak berapa ada lah ya tetapi guru yang profesional ni insya-Allah ya dia sentiasa berusaha meningkatkan kemahiran, menyesuaikan kaedah pengajaran aa, supaya murid lebih faham, ha, mengikut keperluan murid, mengikut aa, kesesuaian aa, apa ni, kesesuaian kema, apa kebolehan-kebolehan murid itu sendiri. Aa, serta mengamalkan pembelajaran sepanjang hayat. Aa, itulah manakala guru juga guru yang profesional juga dia sentiasa lebih inovatif eh dalam pengajaran dan lebih terbuka terhadap perkembangan teknologi pendidikan. Jadi uh, yang saya faham antara beza guru biasa dan juga guru yang uh, profesional. Guru biasa ni dia lebih orang kata dia tidak uh, proaktiflah berbanding dengan guru yang uh, lebih profesional ni kan sebab profesional ni dia cuba usaha lebih baik dan cuba beradaptasi lah dengan orang kata persekitaran untuk menjadi sesi pembelajaran tu lebih baik lah ok, itu saya faham saya apa penerangan daripada cikgu tadi jadi berdasarkan kepada soalan tu juga saya nak tanya satu lagi soalan berdasarkan uh, apa profession keguruan ni sering dianggap satu tugasan yang tak penting. Okey. Jadi Uh, boleh tak cikgu terangkan apakah kepentingan cikgu ni kepada masyarakat okey insyaallah guru ni cikgu ni sebenarnya sangat-sangat besar dan sangat penting eh dalam masyarakat nah, kalau tak ada guru ni masyarakat mungkin kuranglah perkembangan ilmunya tu okey nama begitu guru ni sebenarnya adalah pemangkin perubahan dalam satu-satu komuniti tu dalam satu-satu masyarakat okey dengan mendidik generasi muda guru membantu membentuk masa depan masa depan aa, negara ya aa, sebab dari situ kan dia membimbing generasi muda generasi muda akan berilmu dan generasi muda nak menjadi pelapis untuk menjadi pemimpin pemimpin satu hari aa, sebab guru ni bukan saja mengajar mata pelajaran tetapi juga membimbing pelajar menjadi bertanggungjawab beretika dan berilmu jadi sebenarnya menjadi seorang guru ni sangat pentinglah kepada masyarakat sebabnya sebab saya tadi guru bukan sahaja mendidik untuk menjadi seorang yang pandai tapi dia membentuk sasihan, hal ya, diri orang itu untuk di orang kita diberikan semula kepada masyarakat. Ya betul. Okay. Jadi seterusnya soalan yang berikutnya Uh, kita sedih maklum dunia pendidikan ni uh, sering berubah daripada satu era kepada era yang lain dan dunia pendidikan ni penuh dengan cabaran betul jadi dalam dunia pendidikan yang semakin mencabar uh, bagaimana cikgu melihat uh, cabaran dalam mengekalkan kualiti pembelajaran okey antara cabaran utama yang cikgu lihat ialah kemajuan teknologi ya kadang-kadang cikgu tak, tak apa tak terkejar lah sebab sekarang terlalu berkembang teknologi okay. Dia ber begitu pesat ya yeah. keperbagaian tak pemahaman murid ah ha, murid ni macam bermacam-macam keperbagaian dia punya pencapaian okay. pencapaian tu kan ada yang lemah ada yang terlalu advance kan okey jadi serta uh, beban kerja guru yang semakin meningkat ah ha, beban kerja ni memang banyaklah sebab banyak kena bukan saja kita bukan cikgu ni bukan saja kerja di dalam kelas, saya kerja-kerja perkeranian juga, cikgu kena laksanakan okey, guru-guru juga perlu kreatif lah dalam menyesuaikan pengajaran mereka agar selari dengan persekitaran pembelajaran moden. Ah, ha, jadi cikgu kena sentiasa, sentiasa belajar lah, ha, walaupun susah, tapi kena belajar juga. Ha. Jadi berdasarkan apa jawapan yang cikgu berikan tadi saya dapat lihat ada tiga uh, elemen utama lah, yang menyebabkan orang kata benda yang mencabar uh, pada era kini iaitu yang pertama daripada sudut kemajuan teknologi yang kedua daripada sudut kepelbagaian kepelbagaian tahap pemahaman murid okay? Yang yakni saya rasa uh, memang daripada dulu lah kan ya, okay? dan juga beban kerja guru uh, jadi beban kerja guru ni saya pun banding uh, beban guru dahulu dengan sekarang sangat sangat berbeza Okey. Ya, Okey. Uh, okay. Jadi seterusnya, uh, saya nak tanya satu soalan, bagaimana pula uh, cabaran dalam memastikan uh, pentaksiran yang adil kepada setiap pelajar? Sebabnya kita sedia maklum sekarang ni banyak kita uh, orang kata cara kita nak menilai ataupun jadi kita betaksiran nak menentu, menentukan menentukan sesorang murid tu berjaya ataupun memahami kita punya pembelajaran tu adalah melalui PBD. Cuba hmm. taksir bilik darjah kan. Hmm. Hmm. Ha, jadi macam mana Cikgu nak orang kata uh, memberikan pentaksiran yang adil. Okey baik. Setiap murid ni mempunyai keunikan atau kelebihan mereka tersendiri ya. Kita uh, cabaran ni ialah Uh, bagaimana kita boleh menilai prestasi mereka secara holistik tanpa hanya bergantung kepada peperiksaan bertulis begitu pentaksiran itu pentaksiran itu lebih uh, fleksibel lah lebih, lebih lebih fleksibel dan mengambil kira kebolehan serta bakat murid secara menyeluruh oh, okey jadi berdasarkan uh, apa tu Uh, yang cikgu terangkan tadi. Uh, jadi kita dapat lihatlah okay untuk kita uh, menilai uh, menilai murid uh, pada era kini adalah uh, melalui orang kata penilaian secara holistiklah Ketaksiran itu <tik> adalah melalui uh, cara penilaian holistik. Okay, Jadi kemudian saya nak tanyalah kepada cikgu uh, berkenaan dengan uh, satu soalan yang seterusnya iaitu uh, berkenaan uh, dengan masa. Termaklum. Setiap orang diberikan masa 24 jam sahaja. Ha, kita cerita, sebagai guru ni orang kata banyak tugasan kan, betul tak? Jadi, uh, masa ni merupakan satu cabaran yang sangat besar lah untuk cikgu kan Kita ada komitmen, kan. masing-masing ada komitmen yeah, yeah, sendiri yeah, betul -betul. Jadi, macam mana cikgu menguruskan masa dengan pelbagai tugas yang perlu diselesaikan? <laughs> oh, Bapak kata ni kan, masa itu mas Jadi, pengurusan masa tu memang sangat penting lah aa ha, sangat sangat penting kalau tak nanti tergadai semuanya. Yeah. Okey, kalau kita tak pandang masa kan. Yeah. Bagaimana guru nak mengusah masa sebab dia bukan sahaja mengajar tetapi juga terlibat dalam aktiviti Kurikulum mesyuarat serta tugas pentadbiran. Yeah. Ha, keutamaan harus diberikan kepada yang memberi impak yang besar, ya, ha, kepada murid. Kalau yang kurang tu kita abaikanlah. Ah ha, kita kita ikut Prioriti, Prioriti utama. Ha, selain itu sokongan E.P.S. sekolah juga membantu mering meringankan beban guru oh. dalam pengurusan masalah. Jadi saya faham di sini kalau kita sebagai seorang guru ni kita perlu utamakan apa yang paling orang kata utama lah untuk hmm. seorang murid tu. Contoh kalau uh, pada satu ketika akademik ni kita lihat uh, sangat sangat penting untuk murid untuk uh, kita. Apply pada murid ni kan ha, Jadi kita kena utamakan dulu Kalau ni kata curriculum ke tipik tu Sangat dulu kan Kita kena utamakan Kekurikulum lah ha, Begitu ya, ya? Okey ya. okay. Jadi seterusnya uh, Saya nak tanya soalan yang seterusnya uh, Selain cabaran dalaman Kita tahu dekat Sebagai seorang guru ni Adalah cabaran-cabaran tertentu dia kan Okey Cabaran dalaman ni kan Okey Uh, guru juga ni mempunyai berdepan dengan uh, tuntutan daripada komuniti dan juga pentadbiran. Okay? Uh, guru ni bukan sahaja orang kata kita maklumlah dia banyak berkait uh, dengan komunitinya dengan kita uh, ada orang atasan lepas tu kita uh, berkait juga dengan masyarakat eh? uh, Jadi macam manalah pandangan puan uh, ataupun cikgu untuk menangani orang uh, kata hal seperti ini, cabaran-cabaran inilah baik bagi menangani cabaran-cabaran seperti ini, uh, sebagai seorang guru kita perlu menjalinkan hubungan baik, ya, dengan ibu bapa dan pihak sekolah. Uh, hubungan baik dan pihak sekolah tu kita terapkan dalam peperiksaan lah, okay. yeah. Kemudian uh, komunikasi yang jelas dan saling memahami antara satu sama lain yang uh, dapat me apa mengambil peranan masing-masing yang baik dapat mengurangkan tekanan. Okay. Ha, jadi suasana itu seronok okay. bila tak ada tekanan kita rasa seronok kita sangat happy kan hmm. ah ha, tujuannya uh, kita selain itu guru perlu tahu lah tanggungjawab mereka dan tidak terbeban dengan tuntutan yang di luar kawalan jangan okay. ha, maksudnya kita tidaklah uh, apa membuat yang kerja yang tidak berkaitan, berkaitan Maknanya, ha. kita ada limitasi lah. hmm. ha, untuk kita orang kata dalam masa yang sama, kita meraihkan pandangan-pandangan daripada pentadbiran dan juga komuniti uh, yeah, Tapi kita yeah, ada limitasi lah yeah. sebelum kita nak melaksanakan Orang kata, setiap cadangan-cadangan yang diberikan Okey, saya faham dengan perkara tersebut Jadi, kita pergi pula kepada, orang kata Satu soalan yang saya rasa lebih mendalam Sebab, kita maklum dalam nak menjadi seorang guru ni, kita banyak menggunakan model-model ha, teori, ataupun teori-teori kan, ya, betul tak? Hmm. Jadi, antara teori yang uh, sangat terkenal adalah teori Trotter yang diperkenalkan pada tahun 1986, uh, tak sedar saya ke? Uh, berdasarkan teori ini, banyaklah uh, menceritakan berkenaan dengan macam mana kita nak menjadi uh, daripada guru yang uh, apa uh, daripada guru yang di, di tahap permulaan sehinggalah orang uh, di tahap yang mahir ataupun cekap lah, okay? Jadi boleh tak cikgu ceritakan macam mana kita nak apply ataupun macam mana kita nak uh, apa tu aplikasi ke kan? uh, kata teori ni uh, dalam kehidupan seorang guru. Uh, maknanya nak melahirkan seorang guru ni macam mana mengikut teori uh, Trotter yang di, diperkenalkan pada tahun 1980. Okey. Kalau ikut uh, teori Trotter ni uh, guru yang berkualiti terbentuk daripada guru yang banyak melalui pembelajaran berasaskan pengalaman. Nah, ha, pengalaman ni memang sangat penting ya. Kalau tak ada pengalaman betul lah apa yang dia cakap Pengalaman tu uh, banyak uh, mengajar kita kan. Ha, Okey. Guru tidak hanya belajar secara teori tetapi harus melalui pengalaman sebenar dalam bilik darjah. Ah ha, jadinya kalau bilik kita lalui sesuatu tu baru kita dapat kita boleh menghayatinya. Okey. Pengalaman ini juga membantu mereka memahami cabaran pengajaran, mengurus bagaimana nak menguruskan murid serta bagaimana menyesuaikan kaedah mengajar dengan lebih berkesan. Nah, hmm. ha, yeah. ya. Okay, selain itu refleksi profesional sangat penting. Ha, refleksi itu apa-apa pun kita kena tahu, kita kena uh, sangat penting refleksi itu sebab di situ kita boleh tahu di mana kekurangan dan di mana kelebihan di mana guru perlu menilai semula keberkesanan pengajaran mereka. Jika mula sukar faham apa yang diajar untuk memahami sesuatu topik atau kemahiran, guru harus mencari pendekatan yang lebih baik seperti menggunakan bahan bantu mengajar atau kaedah yang lebih berkesan. Atau kaedah yang lebih interaktif lah. maksudnya situ sokongan daripada mentor ya eh, daripada mentor daripada guru pembimbing lah maksudnya dan rakan sejawat juga memainkan peranan yang sangat penting eh, dalam meningkatkan kemahiran guru. Okey okay, guru pula guru yang baru ini pula sangat-sangat perlukan bimbingan bagi membina keyakinan. Keyakinan dia itu penting. Okey manakala guru berpengalaman pula harus terus meningkatkan kemahiran mereka melalui kursus dan lah, latihan profesional. Okey, okay, dalam uh, selama ini pun memang setialah uh, guru-guru yang berpengalaman ke hmm. akan sentiasa diberi latihan. Okey, so, tambah Jawa ni uh, ada. Ah, uh, sentiasa hmm. kalau tak ada sekolah pun ada di PPD, ada di JP memang sentiasa ada. Okey, untuk memastikan guru terus berkembang, Latihan praktikal perlu diperbanyakkan. Ha, uh, kursus uh, perlu diaktifkanlah. Proses pembangunan profesional harus diberikan secara berkala dan perkongsian ilmu di dalam kalangan guru perlu digalakkan. Ha, ini pun uh, PLC. Ha, memang sekolah memang sediasa buat PLC. Uh, dengan ini, guru akan lebih bersedia okay. menghadapi cabaran pendidikan dan dapat melahirkan generasi yang pelajar yang berkualiti. InsyaAllah. Jadi saya dapat lihat dah dekat situ ada Uh, banyak poin-poin penting macam mana kita nak melahirkan orang kata guru yang profesional lah okay uh, jadi kita pergi kepada uh, mungkin bagi saya soalan ni uh, apa tu dia lebih mendalam sedikit daripada uh, soalan uh, yang saya kemukakan sekejap tadi yang mana uh, seorang guru ni kita maklum lah uh, dia ada tanggungjawab dia kadang, -kadang uh, ada juga uh, guru yang tidak mampu untuk, orang kata, menggalas tanggungjawab sebagai seorang guru dan sebagainya, kan? Okey? Jadi, uh, menurut pandangan cikgu lah. Macam mana uh, guru ni, uh, dia untuk, orang kata, untuk kekal istiqamah ataupun untuk senjasa. Uh, uh, boleh meningkatkan diri mereka uh, untuk, orang kata, uh, menjaga account accountability uh, ataupun tanggungjawab lah, uh, dalam uh, dan ni profesionalisme mereka dalam menjadi seorang guru. Oh, baik ya. <laughs> uh, guru yang berkualiti ni harus uh, untuk menjadi seorang guru yang berkualiti lah masa cikgu ya. Uh, dia harus sentiasa meningkatkan accountability diri uh, diri sendiri dan profesionalisme mereka dengan mengamalkan pembelajaran sepanjang hayat. Maksudnya walaupun dia jadi cikgu, hmm. walaupun sudah sudah berperanan menyampaikan ilmu, akan sentiasa hmm. ha, timba ilmu lagi, timba ilmu lagi sehingga sehingga sampai bila-bila lah. Okay. okay. Mereka terus hmm. sentiasa menambah ilmu dan kemahiran melalui bacaan, seminar dan kursus bagi memastikan kaedah pengajaran mereka sentiasa relevan dengan perubahan se semasa. Ah, ini pun memang memang hmm. sistem pun ada ya dalam sistem SPLGPM ya. Memang okay. ada setiap guru memang ada ni lah. Latihan berkala yang disediakan oleh pihak sekolah dan kementerian juga sangat penting dengan mengikuti kursus berkaitan pedagogi moden dan teknologi pendidikan guru dapat memperbaiki kaedah pengajaran mereka dan lebih memahami keperluan murid. Ha, ini okay. memang penting ya? sebab kita tak tahu kan murid ni setiap tahun berbeza-beza. Okay. kan? Okey, selain itu kolabor kolaborasi antara guru juga membantu dalam perkongsian idea serta amalan terbaik dalam belajar. Pentadbir sekolah ni pun sangat-sangat penting peranannya okay. sebab kalau mereka tidak memberi sokongan hmm. ah memang susahlah guru-guru ni nak mencapai aa, kemahiran yang maksimum Nah, okay. aa, yang, yang terbaiklah ya. Jadi pentadbir sekolah perlu memberi sokongan dengan menyediakan persekitaran kerja yang kondusif ah ha, manakala sistem ganjaran seperti anugerah perkhidmatan cemerlang boleh menjadi motivasi kepada guru untuk terus berusaha ah ha, men mencapai uh, yang lah ya okey selain itu masyarakat juga perlu memahami dan menghargai peranan guru bagi memastikan mereka mendapat sokongan dalam melaksanakan tugas mereka dengan lebih baik ha, ah yeah, ya okey Hari sekali guru perlu juga mengekalkan Selain daripada mendapat sokongan dari petakbir Petakbir, menjalani kursus atau latihan Mendapat sokongan dari masyarakat, komuniti hmm. ya. Guru perlu juga jaga etika profesional okay. keguruan mereka Dengan menjalankan tugas secara amanah dan dedikasi Dengan sentiasa memperbaiki diri Mendapat bimbingan berterusan Dan mengekalkan profesional Profesionalisme guru dapat memastikan kualiti pendidikan terjamin serta terus memadu masyarakat. Oh, okay. Jadi berdasarkan apa jawapan cikgu tadi, macam mana nak meningkatkan accountability dan juga professionalism ni adalah uh, mendapat yang pertama diri sendirilah. Hmm, uh, ya betul. Dan diri. Yang kedua melalui sokongan hmm. daripada pendakbir dan juga kementerian, komuniti, kementerian dan, community, community, eh, dan ya. sebagainya lah dan juga uh, guru ni kena sentiasa kekalkan etika profession tu supaya dia dapat meningkatkan uh, dia punya accountability dan juga professionalism sebagai hmm. seorang guru betul ya. Yeah, betul uh, jadi uh, Puan saya rasa cukup lah kata soalan yang saya berikan kepada Puan ni saya rasa pun uh, soalan yang saya berikan ni terlalu banyak untuk Puan kan uh, jadi saya terima kasih kepada Puan uh, kerana sudi Berguangkan uh, masa, uh, memberi saya peluang dan ruang untuk uh, sesi bertemu Puan ni lah okay? Banyak ilmu dan manfaat yang saya rasa saya boleh daripada Puan uh, Jadi uh, mungkin sekadar itu sahaja insyaAllah uh, Kita punya pertemuan pada hari ini Semoga dengan pertemuan ini uh, yang melalui orang kata kita punya pertemuan ni Dapat memberi inspirasi lah kepada guru-guru di luar sana InsyaAllah okay? InsyaAllah, InsyaAllah. Uh. Cikgu juga harap agar lebih ramai lagi guru terus meningkatkan profesional per mereka demi kecemerlangan pendidikan negara. Insya-Allah. Amin amin ya al rabbal alamin. Okay. okay, sekadar itu saja InsyaAllah uh, insya-Allah pertemuan kita. Alhamdulillah taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.